Welcome to Taman Sahabat Friendship Park di Kuching. Persahabatan antara Malaysia dan China. Jom kita tengok apa ada di sini. Di Tea Pavilion. Tu dia bendera Malaysia, bendera China. Inilah dia Friendship Park. Kakak, jom ke sini dulu kakak. Kita tengok peta, jom. Welcome, selamat datang. Ha, ini dia. Macam-macam ada sini. Ah, kita dekat mana? Kita dekat sini. Chinese Plaza dengan Chinese Gateway. Jom kita pergi sini. Nih, pergi sini. Ah, kita tengok-tengok sini. Oh, tengok gate besar. Oh. Yam, jom yam. Jangan lari-lari kakak, nanti kakak letih. Kakak. Ah, jom. Tengok dalam ni. Oh. Kita berada kat mana ni kakak? Kita berada di China. China. Tak nampak apa? Punya kolam. Oh, sini ada pintu masuk. Terus parking lagi senang. Sarawak Fountain, Malaysia Mural, Wishing Well, Cat Statue dengan toilet. Di sini. Ini ada ikan. Tu fish. Nampak tak? Tak nampak. Tu? Hanya. Tu. Ha, tu. Nampak tak? Ada fish. Tu. Apa? Sebelah pegang mayang. Kasih topi. Zigzag. Ada budak minta angkat. Siapa nama budak minta angkat ni? Yam yam. Oh. Kita tengok apa lagi ada di sini. Besarnya patung. Apa patung? Patung besar. Nak jalan nak? Okey. Okey. 16 kilo dia ni. Tu bus naik atas bus. Ni dia. Yam sini yam.
Oh. 19.71 14.33. Yam, yam, jangan pergi sana. Sini, sini. Tengok ni. Ha. Tengok sini, setiap negeri ada. Melaka. Negeri Sembilan. Selangor. Perak. Pulau Pinang. Kedah. Perlis. Oh. Kelantan. Terengganu. Pahang. Johor. Sabah. Sarawak. Wilayah Persekutuan. Tiga belas tiga puluh satu, empat belas tiga puluh tiga. Diabadikan kepada persahabatan antara Malaysia dan Republik Rakyat China. Ini dia punya cerita. The Voyage of Admiral Zheng He. Siapa mau baca boleh snapshot. Pause dia, snapshot. Ini pun sama. In commemoration of the 13th anniversary of Malaysia-China Diplomatic Relationship and the Malaysia-China Friendship Year 2004. So from here kita boleh tengok kita punya tempat tadi. Okay, tasik patung. Jom pergi pondok sana. Sarawak. Malaysia. Ha, duduk, relax. Tu ada toilet. Bagus. Ini ada apa? Slow, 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 slow. Ha. Yam sini, yam. Dah, stop. Yam. Saya ini fountain, water fountain. Tapi tidak ada air. Oh, ni. Ada lubang dia lagi. Sarawak fountain. Yam, sini Yam. Jom, kakak. Haa, sini luas. Ya, main dengan panda. Dengan panda. Itu dia. Itu. Globe.
ada globe di sana. Yo. Ini tadi Friendship Globe Malaysia China Friendship Year 2004 Friendship Globe. Nak naik? Ya. Oi, nak naik bus? Ya. Oh, type mamut masmi. Macam cermin. Ada seorang lagi budak masuk ke water fountain. Yam, sini turun. Yam. Tu, naik atas tu. Ih, laju dengan kakak. Kakak slow kakak. Tu bats bats. Dah habis. Dah habis. Dah. Ni kedai makan. Dah. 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 Jom kakak. Nak pergi mana? Okay. Done. Slow-slow, licin, licin, slow-slow, Yam. Lari semua burung. Yam, tu ada fish. Udang. Wah, fish besar-besar. Udang. Hujan. Jom. Peminat haiwan. Serangga. Inilah Maryam Lutfiah.